Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Sumaya binti Sulaiman dari Pusat Tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Putrajaya akan membentang kajian tindakan yang bertajuk Teknik N Kuasa 2 Masadir membantu meningkatkan kemahiran mengingat kata masdar bagi pelajar Tingkatan 6 Ibnu Hisham. Kata masdar merupakan subtopik subjek bahasa Arab STPM semester 1. Semasa mengajar topik ini, saya berasa gusar mendapati masih ada pelajar yang belum menguasainya. Antara kesilapan yang kerap dilakukan oleh pelajar ialah pertama, kesilapan pembinaan kata masdar dalam kata fail yang diberi. Kedua, masih ada pelajar yang tidak dapat menjawab dengan betul dan mengambil masa yang agak lama untuk memberikan jawapan. Ketiga, kesilapan mizan sorfi atau menentukan kata timbangan kata masdar. Berdasarkan sorotan literatur, pemahaman terhadap kata wazan penting dikuasai oleh pelajar yang mempelajari bahasa Arab bagi memahami teks-teks berbahasa Arab. Muhammad Nasir, 2017. Justru, saya bertanya kepada diri saya, mampukah saya menjalankan aktiviti yang lebih berkesan untuk membantu pelajar saya mengingati topik kata masdar? Apakah teknik pembelajaran yang boleh digunakan bagi menangani masalah ini? Bagi mengesahkan permasalahan ini, saya telah menjalankan tinjauan awal melalui ujian 1. Melalui ujian 1, saya mengesan 5 orang pelajar yang telah memperoleh markah 5 ke bawah dari markah penuh 20. Saya juga telah menemubual pelajar dan mendapati mereka menghadapi masalah dalam mengingat. Selain itu, berdasarkan pemerhatian separa berstruktur, mereka menghadapi masalah untuk menjawab dengan betul semasa ujian bertulis. Saya berasa terpanggil untuk membantu pelajar dalam mengingat kata masdar melalui teknik N kuasa 2 Masadir. Kajian saya memfokuskan kepada masalah mengingat yang menyebabkan kesilapan pembinaan kata masdar dalam kata fail yang diberi dan kesilapan menentukan kata timbangan atau mizan sorfi kata masdar. Peserta kajian ini terdiri daripada 5 orang pelajar yang lemah bahasa Arab dari kelas 6 Ibnu Hisham. Oleh itu, saya telah mendapat cetusan idea bagi melaksanakan intervensi yang dinamakan teknik N kuasa 2 Masadir Nurani wa Narsumu bagi membantu pelajar mengingat kata masdar. Terdapat 2 objektif kajian ini. Pertama, meningkatkan kemahiran pelajar mengingat kata masdar melalui teknik N kuasa 2 Masadir. Kedua, menambah baik amalan pengajaran guru dalam topik kata masdar melalui teknik N kuasa 2 Masadir. Manakala soalan kajian pula ialah, pertama, bagaimanakah teknik N kuasa 2 Masadir meningkatkan kemahiran pelajar mengingat kata masdar? Kedua, bagaimanakah teknik N kuasa 2 Masadir menambah baik amalan pengajaran guru dalam topik kata masdar? Kajian ini menetapkan 4 tata cara pengumpulan data, iaitu pertama, pemerhatian separa berstruktur, kedua, temubual, ketiga, jurnal refleksi guru dan keempat, analisis dokumen. Seterusnya, kerangka kajian ini adalah berdasarkan model kajian tindakan oleh Chemist dan McTaggart yang bermula dengan merancang, bertindak dan memerhati, mereflek, merancang semula, bertindak dan memerhati dan seterusnya mereflek kembali. Bagi aktiviti 1, saya telah memperkenalkan aktiviti Nurani Masadir bermaksud kita nyanyikan masdar. Langkah 1, melakarkan nota ringkas isi masdar dalam bentuk jadual. Sebelum melaksanakan aktiviti 1, saya meneliti nota isi masdar. Melalui penelitian, saya menyusun isi masdar kepada sulasi dan rubai. Langkah 2, memperkenalkan nasyid isi masdar kepada pelajar. Pelajar diberi senarai fail dan masdar. Pelajar diperdengarkan nasyid isi masdar yang telah digubah berdasarkan lagu Din Salam. Pelajar diminta menyanyikan lagu yang telah diperdengarkan. Langkah 3, pelajar bernasyid isi masdar dan pelajar diminta mengulangkan nasyid setiap kali sesi PDPC. Berikut adalah kata masdar sulasi bagi aktiviti Nurani Masadir.
refleksi pengajaran dan pembelajaran bagi aktiviti satu. Saya gembira apabila pelajar seronok dan cuba mengingati pola kata isim masdar daripada aktiviti yang digunakan. Saya lihat pelajar cuba mengikuti lagu yang diperdengarkan dengan penuh minat. Namun, saya dapati tidak semua pelajar dapat mengingat dengan baik melalui nasyid. Mereka perlukan aktiviti lain yang dapat mengukuhkan ingatan terhadap masdar yang dipelajari. Oleh itu, saya mula merancang untuk menjalankan aktiviti kedua. Pelaksanaan aktiviti kedua, narsumu masadir, iaitu kami lukis masdar. Langkah satu, sediakan peta syajaratul masadir. Saya telah menyediakan satu grafik asas peta buih yang dinamakan syajaratul masadir. Langkah dua, mengedarkan peta kepada pelajar. Saya mengedarkan peta buih kepada pelajar. Pelajar diminta melengkapkan peta buih berserta grafik dalam tempoh yang ditetapkan. Guru hanya sebagai pemudah cara. Langkah tiga, pelajar melengkapkan syajaratul masadir. Setiap pelajar diberi selai kertas drawing block. Pelajar diminta membawa pensel warna atau magic pen sebelum kelas bermula. Pelajar-pelajar mencungkil kreativiti melalui aktiviti ini. Langkah empat, semak dan beri ganjaran. Apabila masa tamat, guru mengutip peta buih dan menyemak. Pelajar yang telah melengkapkan diberi penghargaan berupa coklat. Saya paparkan juga hasil kerja pelajar semasa aktiviti Narsumu Masadir, di mana pelajar melengkapkan kata masdar dengan kreativiti mereka sendiri. Refleksi pengajaran dan pembelajaran bagi aktiviti 2. Saya teruja dan gembira apabila melihat pelajar bersungguh-sungguh melengkapkan peta syajaratul masadir yang ditugaskan semasa mengikuti aktiviti pembelajaran. Mereka nampak bermotivasi, teruja dan seronok untuk belajar, terutamanya semasa mewarna peta tersebut. Teknik melukis isim masdar melalui peta buih memberi peranan kepada pelajar peluang meluahkan kreativiti mereka. Saya hanya berperanan sebagai pemerhati, secara tidak langsung memberi autonomi kepada pelajar dalam proses pembelajaran. Seterusnya ialah dapatan kajian. Kajian ini bertujuan menjawab dua soalan kajian. Soalan kajian satu ialah, bagaimanakah penggunaan teknik N kuasa 2 masadir membantu meningkatkan kemahiran pelajar mengingati kata masdar? Berdasarkan dapatan ujian 2 yang dijalankan bagi menguji ingatan murid terhadap tajuk kata masdar, terdapat peningkatan sebelum dan selepas tindakan dijalankan. Ini menunjukkan teknik ini berjaya membantu pelajar untuk mengingat kata masdar. Begitu juga data pemerhatian memperlihatkan terdapat peningkatan aspek jawapan pelajar sebelum dan selepas intervensi. Saya juga telah menemubual pelajar dan dapatan temubual memperlihatkan bahawa pelajar mengakui teknik N kuasa 2 masadir membantu mereka mengingati isim masdar. Pelajar juga dapat ingat dan seronok melukis peta buih kerana aktiviti mewarna menjadikan PDVC menyeronokkan dan memudahkan untuk mengingat. Soalan kajian kedua ialah, bagaimanakah penggunaan teknik N kuasa 2 masadir membantu untuk membaiki amalan pengajaran guru dalam topik kata masdar? Saya dapati pelajar seronok dan cuba mengingati pola kata isim masdar daripada aktiviti yang digunakan. Hal ini dapat diperhatikan berdasarkan respon mereka. Pelajar mengikuti dan cuba mengingat lagu yang diperdengarkan dengan penuh minat. Saya gembira dapat membantu mereka mengingat. Oleh itu, melalui aktiviti ini dapat menambah baik amalan pengajaran saya. Saya dapati pelajar juga bersungguh-sungguh melengkapkan peta syajaratul masadir yang ditugaskan semasa mengikuti aktiviti pembelajaran. Kesungguhan ini saya terjemahkan sebagai bermotivasi, teruja dan seronok. Teknik melukis isim masdar melalui peta buih memberi peranan kepada pelajar peluang meluahkan kreativiti mereka. Saya hanya berperanan sebagai pemerhati, secara tidak langsung memberi autonomi kepada pelajar dalam proses pembelajaran. Saya juga dapat mempelbagaikan teknik pengajaran dan menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan, sumber refleksi kendiri guru. Maka jelas bahawa kajian tindakan yang dijalankan ini dapat menambah baik amalan pengajaran saya.
secara keseluruhannya, kajian ini iaitu teknik N kuasa 2 masadir membantu meningkatkan kemahiran mengingat kata masdar bagi pelajar tingkatan N6 Ibnu Hisham berjaya mencapai objektifnya, iaitu membantu pelajar untuk mengingat dan pelajar juga lebih bersemangat untuk menjawab soalan. Saya juga dapat menambah baik amalan kendiri dan mempelbagaikan aktiviti yang sesuai untuk pelajar. Perkara yang berlaku menunjukkan bahawa nilai pendidikan yang menjadi pegangan saya sebagai seorang guru iaitu semua pelajar boleh belajar adalah benar dan tepat sekiranya pilihan teknik dan bahan yang digunakan adalah sesuai. Sekian dahulu pembentangan dari saya. Terima kasih.